Assalamualaikum semua, bertemu lagi di episod kali ini. Kita akan menyambung pelajaran kita mengenai basic electronic circuit. Untuk pelajaran kali ini kita akan belajar mengenai voltage divider, pull up resistor, pull down resistor dan juga voltage regulator. Di sini saya menggunakan Autodesk Tinkercad. Kita akan pergi ke circuit dan boleh create new circuit ataupun saya sudah ada template untuk kita punya pelajaran. Saya akan sambung saja. Okey, pelajaran yang pertama yang kita nak belajar adalah mengenai pull out dan pull down resistor. Apa kegunaan iaitu pull out dan pull down resistor? Tujuannya contoh seperti kalau kita ada push switch yang telah kita belajar di pelajaran yang lepas, kita memerlukan pull out atau pull down resistor untuk memastikan sama ada sebelum tekan dan selepas tekan switch adakah value dia on ataupun off. Okey, kita mulakan dia punya contoh. Kita akan buat circuit seperti ini sekejap lagi, di mana kita akan connect 10k ohm dan juga 5 volt dengan menggunakan Arduino. Okay, kita pergi ke circuit kita. Kita akan menggunakan breadboard ini. Okey, dan juga kita akan menggunakan Arduino board ini. Kita akan sambungkan 5 volt ke power. Okey, bila kita gunakan power, kita elok gunakan red color dan juga ke ground kita tukarkan black color. Okey, backboard kita telah mempunyai power line dan kita akan menggunakan push button di sini. Okey, kita akan gunakan di sini sebagai contoh. Bila kita tekan on, kita akan provide signal ke pin 8 dan juga dia terima power dan juga ke negatif. Okey, kalau tanpa menggunakan resistor, mungkin kita akan ingat bila kita push button ini, circuit current akan lalu di sini masuk. Kita push, dia akan bagi current lah di sini, betul. Dan bila kita off, current tidak akan jalan. Mungkin pandangan kita seperti itu, tapi kita cek dulu betul atau tidak. Sebelum itu kita akan buat sedikit coding. Ini adalah coding yang lepas. Saya delete dulu. Kita tinggalkan hanya basic code dua ini. Silap basic code hanya ini. Okey, ini adalah kod yang paling basic. Patut ada void setup dan void loop. Apa yang kita nak define? Okey, seperti biasa kita define kaki 8 INT switch pin, mungkin button pin go to pin 8. Okey, untuk pin setup, sebelum itu kita akan setup dulu pin mode kita untuk button pin. Sebab kita nak check ini ada signal atau tak, bermaksud dia sebagai input. Maksud dia baca input, bukan memberi input. Kemudian kita akan guna kod serial begin
Okey, biasa begin ini kita gunakan setiap kali kita nak gunakan serial monitor di bawah ini. Kita perlu initialize serial begin dengan port 9600, dan juga di sini kita boleh mulakan baca serial dot print ln. Print ln maksudnya kita nak baca bacaan di sini. Apa yang kita nak print? Kita nak baca digital read kaki 8 kita itu, button pin. Okey, nanti dia akan read di monitor ini button kaki 8. Tapi sebelum itu kita akan buat delay lah. Tak mau cepat sangat, delay 1000. Dan juga macam previous kelas kita tahu dia punya kaki ni hanya stable selepas lebih kurang 5 millisecond. So delay 1000 di sini sudah cukup. Okey, cuba tengok di sini. Kalau sebelum saya tekan dan selepas saya tekan, macam kita anggapan kita sebelum ini, sebelum tekan di sini tak ada signal lah. Selepas tekan dia ada signal. Tapi sebelum itu kita cuba tengok. Kita run simulation kita. Okey, dia kosong. Okey, fine. Bila kita tekan, okey, apa pun tak jalan. Sekejap saya cek dulu. Okey, apa pun tak jalan. Okey, lihat, bila dia circuit full pun dia tak jalan, circuit ini pun dia tak jalan. Okay, kita stop dulu simulation kita. Okey, di sinilah tujuan pull out dan pull down resistor kita sebelum ini yang telah kita belajar, di mana kita akan sambungkan resistor kita. Kita akan copy di satu di sini. Sebelum ni kita tengok, kita tukar kepada 10 kilo ohm. Kita akan connect. Okey, kita delete di sini. Dan kita akan connect ke sini, ke ground. Okey, kalau kita connect ke ground, kita akan lihat apa hasil dia. Dengan meletakkan resistor, kita run. Okay, saya clear dulu. Kosong kalau lihat di sini. Saya tekan. Okey, lihat dia ada satu. Okey, ini dipanggil pull down resistor, di mana current ataupun signal ini hanya dapat apabila kita tekan button di sini. Okey, di mana value ini satu bermakna high hanya apabila kita tekan button. Macam mana kalau kita nak buat pull out resistor? Ini pull down, dan macam mana pull out? Pull out meaning sebelum kita tekan dia sudah on. Okey, macam mana kita nak buat? Kita stop dulu simulation ni. Kita akan tukar dia punya connection ini. Ini connect ke kaki positif dan ini connect ke kaki negatif. Okey, dan kita run simulation kita. Lihat, sebelum tekan current sudah jalan. Selepas tekan dia kosong. Okey, ini adalah salah satu fungsi pull out dan pull down resistor. Kemudian kita akan sambung pelajaran kita mengenai voltage divider. Okey, dilihat di sini voltage divider kita boleh buat simple. Kita ada input dan juga dua resistor, dan kita
boleh mendapatkan output voltage. Tujuannya selalunya kita guna untuk step down voltage lah. Contoh kata kita ada 5 volt, kita cuma mau dia punya output kepada 2.5. Okey, kalau dilihat pengiraan formula ada di sini. Kalau case special, kalau R1 dan R2 sama value, contoh saya kata di sini 1,000 ohm, 1K lah. Okey, kalau dia sama, kita lihat di sini dia sentiasa separuh. Dan kita boleh adjust lagi lah. Kalau kita untuk kita bagi 600, dia akan dapat value yang lain. Tapi kebanyakan case yang kita nak tunjuk kali ini, kalau dia sama, kita boleh dapatkan separuh daripada voltage output. Ini adalah salah satu tujuan voltage divider. Kita nak reduce dia punya output voltage. Okey, kita mulakan membuat circuit untuk voltage divider. Sebelum itu saya akan ambil bateri 9 volt ini dan kita akan connect to power source, dan juga ini akan connect ke ground, change to black. Ini kita tukar kepada merah. Okey, kemudian kan kita akan ambil resistor 1k ohm. Kita copy ni, Ctrl C, Ctrl V. Okey, kita akan connect daripada power ke sini dan juga ini. Dan ini kita boleh connect ke ground. Dan juga kita boleh baca reading di sini untuk mendapatkan output voltage daripada 9 volt ini. Kita boleh gunakan multimeter kita. Di sini black, kita boleh connect to ground, dan juga output kita merah. Okey, yang telah kita expect sebelum ni, kalau 9 volt, bila kita bagi bacaan dia akan mendapat separuh. Di sini output voltage kita sepatutnya akan mendapat 2.5 sebab kita menggunakan value yang sama. Okey, kita cuba run start simulation. Okey, lihat kita telah separuhkan voltage yang kita perlukan. Kalau kita dia punya input dan output, dia akan jadi lain lah. Kita boleh play lah. Contoh kata 102. Kita cuba start. Okey, nampak dia punya value berbeza. Depends lah, ikut formula yang telah saya tunjukkan tadi sebelum ini. Kita boleh gunakan voltage divider calculator di SparkFun. Okey, pelajaran kita yang ketiga dalam episod kali ini, kita nak belajar mengenai regulator. Kita akan search regulator. Okey, lihat di sini kita ada 5 volt dan 3.3. Ini yang paling asas lah kita ada. Okey, saya ambil ni 5 volt. Kita lihat sedikit dokumen voltage regulator saya di SparkFun. Okey, kita ada yang basic 5 volt dan 3.3 volt. Di sini kita ada ground, V out dan V in. Okey, kita cuba tengok macam mana cara penggunaannya. Okey, saya dah set circuit voltage regulator di SparkFun website di sini. Kalau dilihat di sini cara pasangnya, ini adalah voltage regulator dan kita perlukan capacitor di sini. Dan juga input bolehlah sama ada 3 volt ataupun 9 volt yang kita nak guna, dan dia akan sentiasa keluarkan output voltage 5 volt. Dia punya fungsi hampir sama dengan voltage regulator yang tadi, tapi ini adalah lebih stable. Value yang dikeluarkan sentiasa 5 volt. Kalau di compare dengan itu, dia perlu ikut bacaan reading daripada resistor.
kalau kita menggunakan voltage divider. Kalau ini bacaan dia sentiasa constant, kita akan dapat 5 volt. Okey, kita sambung dengan circuit kita. Okey, kita sambung. Saya masukkan di sini. Okey, yang ini saya sambung ni out. Kita nak dapatkan voltage ni, kita nak baca bacaan dia sentiasa 5 volt di sini. Dan kita perlukan kapasitor. Okey, kita set kapasitor dan kita ada dua polarized dan non polarized kapasitor, mana-mana pun kita boleh guna. Kita perlukan dua yang seperti yang kita lihat di contoh ini. Kita perlukan 100 microfarad dan 10 microfarad. Okey, di sini kita tukar 100 microfarad dan juga yang kedua kita perlukan 10 microfarad. Okey, kita sambung. Dilihat di sini satu kaki ke ground dan satu lagi ke input kita. Dan juga yang center pin ini sentiasa ke ground. Okey, yang ini ground, kita akan ke groundkan dulu. Dan juga satu kaki ini satu kaki ke input. Dan satu lagi ke ground. Yang ini kita ubah ke ground. Dan satu kaki daripada input ke satu kaki kapasitor 1 microfarad ini dan ke input ini. Dan juga ini output. Kita akan sambungkan yang ini. Satu kaki juga perlu ke ground. Okey, setakat itu saja. Simple. Dia perlu ada kita punya voltage regulator, satu mesti in dan juga kapasitor, dan satu juga out dan kapasitor, dan center ke ground. Kita cuba run di sini. 9 volt ini kalau ikut case ini dia akan provide 5 volt punya output. Okey, lihat di sini kita telah mendapat 5 volt output. Di sini penggunaan voltage regulator adalah lebih stable daripada menggunakan circuit voltage divider ini, kerana dia ada sentiasa bagi constant value 5 volt. Okey, saya untuk recap untuk episod kita kali ini. Kali pertama kita telah belajar mengenai pull out dan pull down resistor, di mana bezanya cuma resistor ni satu dipasang ke power dan satu lagi pasang ke ground untuk dapatkan dia punya switch on atau off initially. Dan yang kedua kita belajar mengenai voltage divider, di mana kita boleh play dengan value kedua-dua resistor ni untuk mendapatkan output voltage kita. Kalau kedua-dua value ini sama, kita akan sentiasa dapat separuh mengikut formula yang telah belajar. Dan untuk yang ketiga, kita boleh menggunakan voltage regulator untuk mendapatkan step down voltage daripada source sentiasa 5 volt di sini. Yang mana 5 volt ini dan 3 volt adalah value yang paling common. Kalau lihat di sini pun sama juga, 5 volt dan 3.3 volt tadi. Okey, saya rasa setakat ini sajalah pelajaran asas kita mengenai elektronik circuit dengan menggunakan Arduino. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.